Jadi kalau kita lihat dari segi perundangan, perjanjian dia, kalau kita beli kereta, jumpa bank, manager bank sign kontrak dia. Kita beli kereta, dia punya cagaran dia, pinjaman dia RM100,000. Contohlah, RM100,000 kena dibayar berapa bulan. Kita gagal bayar, itu perjanjian batal, ditarik balik kereta oleh bank. Keadaan dia. Jadi bayangkan, ini perjanjian perlu kita ikati. 沙巴州选在即，一直牵动沙巴人的建国契约成为了热门课题。沙菲一直言，由先贤热心促成马来亚半岛、沙巴、沙拉越和新加坡四邦共组马来西亚的美好愿景，却在沙巴和沙拉越从邦地位降至为州之后开始变质。Yeah, itu sepatutnya tidak berubah. Yeah, perubahan itu tidak harus berlaku. Tapi sepanjang sampai tahun berapa?Kita tidak sedar, kita tidak tahu ataupun kita tahu tapi sudah pun termansuh perjanjian 63. Satu, kedudukan Sabah dan Sarawak sebagai wilayah menjadi negeri. Grant, special grant, perjanjian kita bahawa sepatutnya itu tanggungjawab kerajaan persekutuan yang pungut cukai kena balikan bayaranspecial grants kepada negeri Sabah, negeri Sarawak. Kerana ini merupakan wilayah yang dahulu kita telah tanda tangan dan setiap cukai yang dipungut perlu dikembalikan berapa peratus kepada Sabah dan Sarawak. Tapi pada tahun 70-an tidak ada lagi. Hilang. Bukan tujuan kita untuk kita nak beda-bedakan ataupun kita tidak sayang dengan negara Malaysia.Kita sayang negara Malaysia. Ini negara kita yang kita cinta. Ini tempat tidur kita. Ini tempat mati kita. Negara Malaysia. Yeah, we are in one country. 另一方面，两天前出席华社活动时，沙菲表达了自己被种族歧视，甚至归类为非法移民的无奈。他认为，马来人应该放下对其他族群的偏见，强调华人或印度人的成功是他们努力所得。大家在同一个地方，有着各自的文化习俗和宗教，并没有冲突。When I was in UMNO, saya begitu, don't blame the Chinese. Dia jadi taiko, dia jadi duit ada. Why you want to blame the Chinese? They excel to become an accountant. They excel, dia berjaya sebagai seorang CPA. Itu India, dia berjaya sebagai seorang pakar doktor. Salah siapa?Kalau kita orang Melayu susah, kita kalah lepas itu hidup Melayu. Kalau Melayu tidak bersatu, maka orang Melayu akan susah di negara Malaysia. You sudah perintah ini negara 40-60 tahun lebih ya. Perdana Menteri, Menteri Kewangan, Menteri Pelajaran, Menteri Kesihatan, Menteri macam-macam menteri punya. Bisa orang susah, you blame orang lain. Mana kita boleh blame itu Bill Gates, dia billionaire. Dia kerja, dia rajin hari-hari. Betul tak?They earn a living. They deserve it. Don't blame them. You blame yourself for not doing the right thing in life.